Salam keluarga Malaysia, PRN Sarawak. Presiden PKR Anwar Ibrahim meluahkan rasa kesalnya terhadap sikap sesetengah pengundi yang menurutnya sanggup mencium tangan wakil rakyat yang baginya gagal membawa kawasan mereka keluar daripada kemunduran. Dalam kempen di pusat hari ini, Anwar menyatakan daerah itu merupakan antara daerah termundur di Malaysia, meskipun terletak di negeri antara yang paling kaya. Meskipun begitu, katanya, masih ada penduduk yang sanggup mencium tangan wakil rakyat setiap kali mereka melawat kawasan. Pusat adalah daerah dalam bahagian Betong. Ia terletak dalam kawasan Dun Beting Maro. Sarawak antara negeri paling kaya di Malaysia. Rakyat, terutama di pusat, antara paling miskin di Malaysia. Jangan lupa klik tombol subscribe dan loceng untuk mengikuti lebih banyak info menerusi berita TV365.